Oh, shit, shit on. Oh, even not. Oi. Serious. Pimek, bukan 50-50 lah. First sandwich, let's go. But no. 7-7. Hai, dapat datang. Hey, easy. Whoa. Sheesh. PT. 1-2. 12. Using glass. 22. Ya Allah. 32. Come on now, early PT, come on. 42. Aye, kau datang. Apa dah? 40, 42, 52. Ah, Alibiti. What the? Ya lah, ada kan tu. Bruh. Oh no, mana sempat tak sedih. Sekejap. Semua. Okay, sih, tu dah 10 valid. Apa dia on? Berapa gig lekat ya? 30. 40. Dah. Oh no. Toto confirm 5 star tau kata. Come on, Kagura. No. Oh.